에이, 아들 아주 이유 너구나라 까봐야 너 아주 사양이야 말아 오랜 빠이고 군에 그래 아아 그거 네 왔다 오이 소가오 가서 에 지 eh mana angkat sikit yang tadi lepas eh kita repeat balik manis cu terbaik ambil balik eh mamat baik ajal terus bagi tu lah ajal kau cakap kat sini dia bagi kau masih mulut ijal lebih pagi dah dapat ha? Yang tadi lagi rasa mana orang? Tak kena. Betul real lah eh. Benar tak selagi eh? Tengok besar dah apa? Master nak lah. Master aruan. Tengah aruan kecil lagi gigi je lah. Dah 2 ekor selamba masuk lah eh haa terkena oh bahaya betul lah tak eh gari lah ikan jangan tanya malam tu malam dah terkena ni lah ada batu ni abang lalu batu ni lalu abang nak godak mantap je, mantap. Zid, tengok Zid. Woi, bosok siut. Ah, jom mah turun. Apa? Zid, tengok Zid. Ada gari tak? Grip. Besar view 700 apa tu ada ni 500 ada ni 500 ni haa 200
Allah. Selamat. Aku asyik rakam orang yang strike ni. Aku punya nak strike ni. Apa yang kamu ni? Dia tak keruh tau. Apa tu? Sebarang celup. Ini memang top ni kalau aku viral kat dia. Yang penting strike, ada strike cantik. Ha? Tahu ah. Yes. Semoso shot. Kau kena kau celup apa tadi? Ha? Gila lah. Jangan marah. Sorry aku, aku punya grip mana? Mana? Yang baru lah.